Hai semua, kita berjumpa lagi dalam PDPC Digital bersama Jigo Fazli. Sifar hingga 9 sifar hingga 4 termasuk dalam kumpulan lemah dan 5 hingga 9 masuk dalam kumpulan kuat tambah 1. Contoh 1, bundarkan 12.295 kepada ribu terdekat. Contoh 2, bundarkan 38.704 kepada 10.000 terdekat. Nota penting, nomor sifar hingga 9, sifar hingga 4 termasuk dalam kumpulan lemah dan 5 hingga 9 masuk dalam kumpulan kuat. Tambah 1. Rp38.704 dibundarkan kepada ribu terdekat sama dengan 40.000.
38.704 dibundarkan kepada ribu terdekat sama dengan 40.000. Contoh 3, bundarkan 19.500 ml kepada 1.000 ml terdekat. Nota penting, nombor sifar hingga 9. Sifar hingga 4 termasuk dalam kumpulan lemah, dan 5 hingga 9 masuk dalam kumpulan kuat. Tambah 1. Nilai yang berada di tengah-tengah akan dibundarkan kepada nilai puluh, ratus, ribu, dan puluh ribu yang lebih besar. Rp19.500 ml dibundarkan kepada 1.000 ml terdekat sama dengan 20.000 ml. Rp19.500 ml dibundarkan kepada 1.000 ml terdekat sama dengan 20.000 ml.